Perdana Menteri yang amat berhormat Dato' Sri Anwar Ibrahim mengalu-alukan lebih banyak perniagaan Jerman untuk memanfaatkan lokasi Malaysia yang strategik di Asia Tenggara dan infrastrukturnya yang dibangunkan sebagai destinasi pelaburan pilihan. Beliau memberikan contoh Infineon Technologies AG dan banyak syarikat terkemuka lain di Jerman yang telah memilih Malaysia sebagai hub penting, pusat kecemerlangan dan pusat latihan. In Germany, of course, our largest trading partner, and we have invested a substantial amount, close to $15 billion. And in our discussions, as I've mentioned, Infineon and many leading German companies, I'm of course extremely glad that they have chosen Malaysia to be an important hub, center of excellence, training, and equipment hub in the region. So I look forward to further collaboration in this subject. Kenyataan tersebut dibuat semasa sidang media bersama rakan sejawatnya Chancellor Olaf Scholz di Chancellery Persekutuan Berlin. Beliau yang juga Menteri Keuangan berkata Malaysia turut menyambut baik minat Berlin dari segi pelaburan baharu dalam tenaga boleh baharu dan teknologi hijau.